Bursa Malaysia yang mencatat prestasi positif pada separuh pertama tahun ini dijangka meneruskan momentumnya pada separuh kedua disokong aset ekonomi yang kukuh. Ketua Pegawai Eksekutifnya Datuk Seri Tajuddin Adnan yakin lebih ramai pelabur akan menguasai pasaran ekuiti tempatan tahun ini didorong jumlah tawaran awal awam IPO yang dijangka bertambah. GDP as announced by negara is much more better. The earnings from the companies are much more better. And most importantly, the confidence is coming back in this. I think this year alone, not only the index is performing much better, even the ringgit is performing better than in any other currency in this region. I think you stack all those figures out, the companies who wanted to actually, who delayed their IPO last year is also coming back this year. And those new ones are also coming this year. Beliau ditemui pada media pada majlis pelancaran kenangan Trade Challenge di Ibu Negara. Aliran masuk dana asing ke Bursa Malaysia berterusan pada tempoh 18 minggu berturut-turut membabitkan pembelian bersih melebihi RM10 bilion. Jelas Datuk Seri Tajuddin, aliran masuk dana asing ini bukan sahaja dari China, malah negara-negara lain yang tidak pernah memasuki pasaran ekuiti tempatan sebelum ini.